Alhamdulillah, alhamdulillah القائل واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang iman yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita menaikkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketaatan, keyakinan dan keikhlasan, yaitu dengan melakukan segala seluruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang bertakwa, seterusnya selamat dan berjaya di dunia dan di akhirat. Aduk khutbah kita pada kali ini ialah gejala fitnah muslimat ummah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, nak menuntut Tuhan sama ada berita, kisah dan sebagainya yang diadakan betul dan memburukkan atau memusnahkan seseorang. Sikap ini aman dicegah oleh Islam. Ini kerana Islam mengaturkan umat agar setiap berita yang sampai terutamanya melalui orang yang digolongkan sebagai fasik, yaitu mereka yang tidak membenarkan berita Allah Subhanahu wa taala tanpa diselidiki terlebih dahulu sebelum disebarkan kepada orang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa suatu berita, maka selidiklah untuk menentukan kebenarannya, supaya kamu tidak menyebarkan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini, dengan sebab kejahilan kamu mengenainya, sehingga menyebabkan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Berdasarkan ayat tersebut, wajib bagi setiap muslim menghalusi segala berita yang diterima supaya tidak terbabit dalam kancah berita bentuk fitnah. Kebenaran dan kewarasan fikiran amat penting digunakan bagi memastikan tidak terpedaya dengan berita bentuk fitnah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, menabur fitnah dengan mengungkap dan sebagainya berlaku sama ada disedari atau tidak, termasuk dalam sikap buruk apabila seorang menyebut atau menunjukkan keburukan seorang, biarpun tanpa menyebut nama pelakunya tetapi diketahui oleh orang yang mendengarnya. Antara ancaman dan dosa fitnah dan menabur fitnah yang disebutkan oleh Al-Quran dan Al-Sunnah ialah pertama, menabur fitnah dan mengungkap sifatkan sebagai sekeji-keji manusia. Hadis daripada Abdul Rahman Al-Ghani radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syirarul ibadillahi masya'una bin namimah, al-mufarriquna bainal ahibbah, al-mughamuna al-jura'a al-anata." Sekeji-keji manusia ialah mereka yang berjalan menabur fitnah, mereka yang melakukan di antara insan yang berkasih sayang dan mereka yang mencari-cari kesalahan terhadap orang yang tidak bersalah. Dari ayat Imam Ahmad. Kedua, menabur fitnah dan mengumpat pembangunan seperti memakan daging saudara-saudara. Semuanya manusia yang waras tidak sanggup memakan daging manusia, ini kan kepada daging saudaranya sendiri. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 12. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Wahai orang yang beriman, jauhilah kebanyakan daripada sangkaan, kerana sesungguhnya sebagian daripada sangkaan itu adalah berdosa. Janganlah kamu mengintip atau mencari-cari kesalahan dan
menyebar fitnah disifatkan sebagai dosa sesama manusia. Dosa ini tidak akan diampunkan kecuali orang yang difitnah memaafkan perbuatan tersebut. Mungkin ramai menyatakan perbuatan menyebarkan berita fitnah sekadar satu kesalahan kecil, karena itu mereka mudah menyebarkan berita tanpa berbangsa. Kedua, fitnah memecahkan rumah tangga dan merusakkan masyarakat, kerana fitnah hubungan adik-beradik, suami istri, jiran tetangga dan sebagainya akan hancur dan membawa kepada kerusakan dan pertengkaran. Ketiga, fitnah biasanya disebabkan pekerjaan memburukkan individu atau kumpulan. Sikap seperti ini dapat menunjukkan diri dan menganggap dirinya lebih baik atau lebih banyak berbanding orang yang diburukkan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, sebulan debat kita pada hari sebulan debat kita dapat selama pada hari ini adalah bersama membuat dan menyebarkan fitnah merupakan salah satu daripada dosa-dosa besar yang dikutuk oleh syarak. Kedua, beratnya ancaman dan siksaan terhadap dosa fitnah dan menebar fitnah sebagaimana yang tercatat di dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang banyak. Ketiga, wajib bagi setiap individu muslim untuk mengasihi setiap berita yang terterima, terutamanya khabar atau berita yang dilabel sebagai khabar angin atau dengan khabar, supaya tidak terbawa dalam kancah berita fitnah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina yu'minuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi ma kasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Siapa yang mengaku serta menyakiti laki yang beriman dan wanita yang beriman dan perkataan atau perbuatan yang tidak menepati kesalahan dan dilakukan oleh mereka, maka sesungguhnya mereka telah memikul kesalahan secara dusta dan berbuat dosa yang amat besar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aku qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum